Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ramai yang komen pecahan ni susah okay, Jadi pada video cikgu yang lepas Cikgu tunjukkan dengan cara tolak biasa Iaitu kalau boleh tolak, kita tolak Maksud juga apa? Nombor bulat, tolak nombor bulat Dan pecahan tolak pecahan tapi ramai yang komen Susah Okey, Jadi kalau yang ini Memanglah senang Okey, Jadi buat ni kita buat sebelum ni Kita buat 2 4 per 7 Jadi cikgu ambil saja nombor ni 2 tolak 1 So dapat 1 Dan pecahan 4 per 7 Tolak 2 per 7 4 tolak 2 Ialah 2 Jadi 2 per 7 itu jawapan yang daripada video yang sebelum ni. Cikgu akan tunjukkan dengan cara lain yang boleh diaplikasikan untuk semua soalan tambah, tolak, Okey Tetapi ceritanya lebih panjang. Tapi boleh diaplikasikan. Sebagaimana kamu teruk sekali Max pun boleh aplikasi. Iaitu kita tukarkan nombor-nombor ini -nombor kepada pecahan tak wajar. Okey, pecahan tak wajar macam mana? kita tukar kita darabkan nombor bulat dengan bawah ni jadi 2 darab 7 tambah 4 per 7 itu cara nak tukar daripada nombor bercampur kepada nombor bulat lepas tu kita tolak nombor ini pun kita buat gitu macam ni 1 darab 7 tambah 2 per 7 dan kemudian kita dapatkan jawapan. 2 darab 7, 14 tambah 4, 18. Jadi, 18 per 7 tolak yang ni. 1 darab 7, 7 tambah 2 ialah 9. 9 per 7. Baru kita tolak. 18 tolak 9. Ah, 18 darab 9 memang kamu kena kira lah. Lepas 9 apa dia? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18. Jawapan dia 9. 9. Jadi jawapan dia ialah 9 per 7. Ini jawapan dalam pecahan tak wajar. Jadi biasanya kamu akan diminta tukar balik kepada nombor bercampur. Jadi nombor bercampur, kamu ambil nombor di atas bahagi nombor bawah. Jadi 9 di dalam, 7 di luar. Jadi 7 darab 1 ialah 7. Dan baki di 2. Jadi bacaan dia, lain ni nombor bulat tulis besar-besar dan kemudian ni pecahan dia 2/7 per Okey uh, jadi cikgu dapati banyak-banyak cikgu ajar memang cara ni lebih senang difahami uh, tapi panjang kerjanya Okey kan eh? jadi kalau yang macam ni macam mana nak tukar okey jadi biasanya cikgu akan beritahu kamu pinjam 1 daripada 3 tinggal 2 yang satu tu buat apa? Satu tu pecahlah ikut pecahan yang ada kat sini. Iaitu per sembilan. Jadi sembilan per sembilan tolak dua tujuh per sembilan. Jadi kemudian nombor bulat tolak nombor bulat jadi kosong. Dan kemudian pecahan tolak pecahan. Nak tolak pecahan ni sembilan tolak tujuh je. Jadi jawapan dia adalah dua per tujuh. Ada cara lain? Cara lain ialah kita jadikan dalam pecahan tak wajar. Tiga ini bermaksudnya tiga per satu dan kita nak tolak. Ha, jadikan pecahan tak wajar, tolak jadi dua darab sembilan. Sama lah. Okay? Cuma kali ni cikgu tak nak tulis. Dua darab sembilan berapa? Dua darab sembilan, lapan belas. Lapan belas tambah tujuh. Jadi, lapan tambah tujuh, lima belas. Naik satu, Dapat dua puluh lima. dapat dua puluh lima per sembilan. Okey, tapi yang ini sebab bawah tak sama, kita samakan dulu. Jadi yang ini darab sembilan, yang di bawah dia sembilan, yang atas pun kena darab sembilan. Okey, jadi kamu kena tahu tiga darab sembilan dua puluh tujuh. Jadi apa dia dua puluh tujuh per sembilan, tolak dua puluh lima per sembilan. Jadi untuk tolak pecahan, cuma tolakkan nombor di atas 27 tolak 25 Iaitu 2 So jawapan dia adalah 2 per 9 Lebih senang kan? Kita cuba lagi Soalan soalan, soalan C Iaitu 6 5 per 8 tolak 3 per 8 tolak 2 1 per 8 Cikgu okay, ulang semula kita boleh tolak dengan cara ambil nombor bulat tolak nombor bulat di sini tak ada nombor bulat tolak dengan nombor bulat di sini 2 so jadi 6 tolak 0 tolak 2 jadi jawapan dia 4 dan kemudian ambil pecahan 5/8 tolak 3/8 tolak 1/8 jadi maksudnya 5 tolak 3 ialah 2 dan dua tolak satu ialah satu. Jadi jawapan dia empat satu per lapan. Okey. Nampak mudah untuk soalan ini. Uh, tetapi kamu kena tahu bahawa tak semestinya jawapan tu memang boleh tolak. Jadi kita kena belajar bagaimana nak buat. Kita nak tukarkan nombor-nombor ini kepada pecahan tak wajar. Mari tengok cara yang susah tapi senang untuk difahami. Tukarkan pada pecahan tak wajar iaitu 6 darab 8 tambah 5 per 8 dan tolak 3 per 8 dan tolak 2 darab 8, 16 tambah 1, 17. Jadi 17 per 8. Jadi yang ini 6 darab 8 berapa? 6 darab 8, 48. 48 tambah 5? Kamu tulis. Kalau tak faham, tak tahu, tulis. Jadi, 8 tambah 5 dapat 3 naik 1. Dan 1 tambah 4 ialah 5. Jadi, dapat 53 per 8. Dan tolak 3 per 8, tolak 17 per 8. Jadi, kerja kita, kita tolakkan nombor ni. 53 tolak 3, tak payah tulis lah kan? Dapat 50. Okey, 53 tolak 3, 50. Kemudian 50 tu tolak lagi dengan 17. Jadi kosong tak boleh tolak, dia pinjam. Dapat 10, tinggal 4 di situ. Ini 3, 4 tolak 1, dapat 3. Jadi jawapan dia adalah 33 per 8. Dan kemudian kita tukar balik kepada nombor bercampur dengan bahagikan nombor atas dengan nombor bawah. Jadi, 33 di dalam dan 8 di luar. Jadi, baca sifir 8. 8, 16, 24, 32. Jadi, dapat 4, 32 di bawah ini. Dan 3 tolak 2 ialah 1. Jadi, jawapan akhirnya ialah nombor bulat. Dia tulis besar-besar dan kemudian satu per lapan itu pecahan kita tulis dalam bentuk yang lebih kecil sejauh dia empat, satu per lapan okay, soalan D yang cikgu akan buat di sini tak ada beza dengan apa yang cikgu dah tunjukkan sebelum ni pada video yang lain okay, jadi di sini Kalaulah yang dinamakan penyebut ini, yang bawah ni nama penyebut Tidak sama Kamu kena samakan dulu Okey Jadi kalau kamu hafal sifir 6 dan hafal sifir 8 Kamu akan tahu dia 6, 12, 18, 24 Ada 24 8, 16, 24 Ada 24 Okey Jadi kalau boleh kita nak samakan bawah tu dengan nombor yang terkecil yang kita boleh. Tapi kalau kamu tak perasan, jadi kamu boleh je 6 darab 8 dan 8 darab 6. Tapi dapat 48 lah. Jadi bawah tu penyebut tu jadi 48. Jadi okay, tapi lebih bijak lagi kalau kamu uh, hafal sifir. Cuba hafal sifir. Okay, jadi dalam kes ini, kita gunakan nombor yang terkecil yang kita boleh fikir. Jadi 6 darab 4 dan lima juga darab empat Lapan darab tiga Tiga juga darab tiga Dan kita terus ke dapat Dua puluh per dua puluh empat Tolak sembilan per dua puluh empat Di sini tak ada beza lah Jadi dua puluh tolak sembilan Dua puluh tolak sembilan Pinjam 10 sepuluh Dapat satu Ada bagi satu Jadi sebelas Jadi jawapan dia adalah sebelas per dua puluh empat. Okey. Ini dia soalan yang kamu akan rasa complicated sangat dengan cara yang cikgu ajar hari itu. Okey. Video lain-lain. Eh? Jadi, di sini kita tengok kita kena samakan penyebut. Memang samakan lah Semua dia pun Jadi, darab tujuh Darab tujuh Darab empat Darab empat Jadi, kita akan dapat Nombor baru Ialah Empat tujuh per dua puluh lapan Tolak dua puluh empat Per dua puluh lapan Tolak satu Jadi Hari tu, cikgu ajar macam mana? Kamu pinjam 1 daripada 4 Supaya kamu akan tambahkan nombor ni Supaya boleh tolak 24 Sekarang 7 tak boleh tolak 24 Okey Jadi Kita akan dapat Kita ambil 1 daripada 4 tu Tinggal 3 Yang 1 tu kita buat apa? Kita pecah kepada 28 bahagian Jadi akan jadi 28 per 28 Kenapa 28? Sebab bawah ni semua nombor-nombor ni Terlibat dengan pecahan dengan penyebutnya 28. Tapi kamu tambah dulu dengan 7 per 28 ni sebab 4 7 28 maksudnya 4 tambah 7 per 28. Ini dapat 7 per 28 dan tolak 24 per 28. Jadi kita akan dapat di sini, kita tambah dulu 3 uh, 35 iaitu 28 tambah 7 kalau kamu tak tak boleh bayangkan dapat jawapan itu turun daripada tiga puluh lima tulis di tepi Okey Dan Per dua puluh lapan Tolak dua puluh empat Per dua puluh lapan Jadi kemudian baru kita tolak Okey Tolakkan Tiga puluh lima Tolak dua puluh empat Tiga puluh lima tolak dua puluh empat berapa? Jadi jawapan tiga ni tak ada Tiga puluh lima tolak dua puluh empat Lima tolak empat Dan satu tiga tolak satu Okey dapat Sebelas per dua puluh lapan jadi tolak satu jangan lupa Di sini ada tolak satu Tapi kita belum buat lagi tolak satu Tolak satu Jadi satu ni nombor bulat okay? Jadi nombor bulat dengan nombor bulat Tiga ni lebih besar daripada ni Jadi boleh tolak lah Jadi tiga tolak satu ialah dua Jadi jawapan dia dua sebelas per dua puluh lapan tapi di sini cikgu nak tunjukkan dengan cara menukarkan nombor-nombor ini -nombor kepada pecahan tak wajar. Jadi kita tulis balik 4, 1 per 4 tolak 6 per 7 tolak 1. Kita tukarkan semua nombor pada pecahan tak wajar iaitu 4 darab 4 ialah 16. 16 tambah 1 ialah 17. Jadi 17 per 4 tolak 6 per 7 tolak 1. Uh, 1 nak pecahkan berapa? Kita jangan buat dulu. Kita selesaikan yang ni dulu. Okey? Jadi, di sini, sama je rap macam ni. Kena samakan penyebut dulu. Yang ini kena darab tujuh. Yang atas juga darab tujuh. Bawah darab empat. Atas juga darab empat. Okey? Jadi, yang ini tujuh belas darab tujuh ni, cikgu tak tahu jawapan berapa. Iaitu tujuh lah. Tujuh belas darab tujuh. Tujuh tujuh pula empat puluh sembilan. Dan satu dah tujuh, tujuh tambah empat, dia sebelas. Jadi, seratus sembilan belas. Satu, satu sembilan per dua puluh lapan. Tolak dua puluh empat per dua puluh lapan. Dan satu itu, jadikan dia ikut penyebut ini. Iaitu dua puluh lapan, dia akan jadi dua puluh lapan per dua puluh lapan. Okey? Jadi, especially uh, to mak ayah, kalau complicated yang ini, cubalah yang ini. Buat 5-6 soalan, insyaAllah anak akan faham. Okay? Jadi, yang ini tolak saja. Cikgu tak tahu nak tolak dia berapa. Jadi, 1, 1, 9, tolak 24. Jadi, 9 tolak 4 ialah 5. 11 tolak 2 ialah 9. Jadi, kita dapat yang ini, tolak yang ini dapat 95 per 28 nak tolak lagi dengan 28 per, per 28. Jadi 95 tolak 28 pula. Jadi 95 tolak 28. Dia pinjam 1, tinggal 15. Dapat 8. 15 tolak 8 ialah 7. 8 tolak 2 ialah 6. Jadi kita dapat jawapan dia 67 per 28. Kenapa tak sama? Sebab kita boleh pemudahkan lagi. Jadi 6 per 28 tu 67 bahagi 28 Jadi 67 dan 28 jadi 28 darab 2 lah 56 jadi 2 56 jadi 7 tolak 6 lah 1 6 tolak 5 ialah 1 jadi jawapan dia adalah nombor bulat yang di atas itu 2 dan yang di bawah ialah pecahannya ialah 11 per 28. Sama tak? Sama juga Okey Nampak tak bahawa Cara ini Lebih senang Tapi panjang Okey soalan F 9 3 per 5 Tolak 5 Tolak 1 1 per 2 Jadi Kita Cara pertama Kita tolak cara yang cikgu ajar sebelum ni Iaitu, ambil nombor bulat, sebab nombor bulat ni besar. Tolak nombor bulat sini, tolak nombor bulat sini. Dan, okay, maksudnya kita akan dapat apa? 9 tolak 5, dapat 4. 4 tolak 1, dapat 3. Jadi, jawapannya 3, 3 per 5. Dan, tolak lagi dengan 1 per 2 sahaja. Sebab, pecahan kita belum tolak. Kita tolak nombor bulat dengan nombor bulat dengan nombor bulat. Okey? Jadi, tinggal pecahan tolak dengan pecahan. Okey, jadi... Di sini kita kena samakan penyebutnya. Yang lima ni darab dua. Yang tiga pun darab dua. Dua ni darab lima. Satu pun darab lima. Jadi nombor baru dia adalah tiga enam per sepuluh. Tolak lima per sepuluh. Okay, dalam kes ini, nampaknya mudah saja jawapan kita dapat. Iaitu tiga satu per sepuluh. Iaitu pecahan tolak pecahan sahaja. Okey? Tapi kalaulah jawapan di sini lebih kecil dari sini dan banyak kerja sikit. Jadi kerja itu lebih mudah lagi kalau kita gunakan kepada tukarkan kepada pecahan tak wajar. Iaitu kita saling balik soalannya. 9, 3 per 5 tolak 5 tolak 1, 1 per 2. Jadi 9, 3 per 5 tu kita darabkan tukar pada pecahan tak wajar dengan 9 darab 5 iaitu 45. 45 tambah 3 ialah 48. Jadi 48 per 5 dan ini 5 ini per 1. Okey, jadi tulis 5 per 1 dan tolak lagi 1 darab 2, 2 tambah 1 ialah 3. Jadi 3 per 2. Jadi, di sini kita samakan penyebutnya. Jadi, 5, 1 dan 2 akan jadi sepuluh. Iaitu sama ke bawah ni. Kalau lima dengan dua tu. Lima darab dua. Dua darab lima. Tapi satu ni pun darab juga. Darab sepuluh lah. Ni pun darab sepuluh. Yang ni darab dua. Ini pun darab dua. Yang ini darab lima. Yang atas juga darab lima. Okey. Apa tujuan ni kita buat ni? Supaya semua penyebutnya adalah nilai yang sama. Jadi 48 darab 2 kalau kamu tak tahu kamu tulis 48 darab 2 Iaitu 96 Per 10 Tolak 50 Per 10 Tolak 15 Per 10 Jadi, di sini kita kena tolak 96 tolak 50 Kalau tak pasti, tulis 96 tolak 50 Itu 6 tolak 0 ialah 6 9 tolak 5 ialah 4 Jadi, kemudian 46 tolak 15 46 tolak 5 11, 6 tolak 5 ialah 1, 4 tolak 1 ialah 3. Jadi kita dapat 31 per 10. Jadi kemudian kita akan tukarkan pada pecahan tak wajar dengan membahagikan nilai atas dengan nilai bawah. Jadi 31 bahagi 10. Okey. Jadi baca CV 10, 10, 20, 30 dapat 3 di atas ini, bawah ni 30. Ada ha, baki 1, jadi jawapan dia Nombor bulat berada di atas. Itu tulis besar-besar. Dan kemudian pecahannya adalah bawah ni per nombor sini. Jadi, satu per sepuluh. Okey? Itu sahaja.